Jadi kalau itu pun kita tak boleh nak mentafsirkan lagi para pemimpin yang diberi mandat, masih tak boleh mentafsirkan ini, maka kita akan terus menerus dipatuk berkali-kali dalam lubang yang sama oleh pemimpin-pemimpin yang sama. Dan saya dah sebut tentang Presiden dan uh, sokongan kepada pihak mana untuk membuat kerajaan. Kita dah masuk hari ketiga uh, dan kita masih lagi belum mampu membuat keputusan sama ada untuk menyokong Perikatan Nasional atau Pakatan Harapan Adakah ini berpunca daripada Presiden UMNO sendiri atau bagaimana? Dia mudah saja. Sekarang ini timbul banyak kekeliruan. Presiden merasakan dengan siapa dia nak berunding ini, hak dia. Kerana kononnya bakal-bakal calon dulu telah menandatangani SD yang membolehkan dia untuk berunding. Baik. Adakah kita tak faham dalam soal melantik seorang Perdana Menteri? Ia bukan satu benda yang akan dirujuk secara emblok kepada mana-mana parti. Baca perlembagaan perkara tiga dan butiran-butiran di bawah perkara sorry, 43 dalam perlembagaan menyebut pelantikan seorang Perdana Menteri berdasarkan kepada kepercayaan majoriti ahli-ahli parlimen. Bermakna apabila tuanku nak mempertimbangkan siapakah pada hemat baginda seorang yang mempunyai support majority dia kena dapatkan pandangan daripada setiap individu yang menang. Sedangkan orang yang sign bagi Aku Janji itu dulu dia bukan berstatus ahli parlimen pada ketika itu. Dia hanya untuk jadi calon. Jadi kerana nak jadi calon dia sign. Kalau kita sign sesuatu yang bercanggah dengan perlembagaan negara apa yang kita buat adalah unconstitutional. Benda ni kena faham. Benda ni simple. Jangan make it complicated dan menimbulkan keliruan kepada ahli. Apa-apa aku janji at the maximum ialah kita boleh memecat seseorang itu daripada menjadi ahli. Tapi kita kena ingat, kalau kita nak memecat seseorang itu menjadi ahli, basis pemecatannya ialah melanggar keputusan parti bukan melanggar keputusan individu. Baik, apa dia keputusan parti? Keputusan parti dibuat oleh badan tertinggi perhimpunan agung AMNO. Bahawasanya AMNO tidak boleh beri sokongan kepada Anwar dan juga PH. Jadi kalau nak pecat sesiapa yang melanggar keputusan parti, presiden kena terpecat dulu. Bukan dia boleh pecat orang lain. Sebab yang melanggar keputusan parti yang dibuat secara bertulis yang dibawa dalam perhimpunan agung dua perkara yang besar. Pertama, mewujudkan muafakat nasional. Itu dibawa dalam jawatankuasa kuasa teknikal, Jawatankuasa kuasa MN, bawa pada biro politik, bawa pada MT, bawa kepada PAU. MN tu bukan buat cara simple-simple. PAS pun macam tu juga. Bawa ni, bawa jawatankuasa kuasa harian, bawa dewan ulama, bawa kepada muktamar. Dua-dua parti telah lalu proses maka dia telah menjadi dasar. Maka membelakangkan muafakat nasional, tanam muafakat nasional tanpa kubur dan pergi bekerjasama dengan Anwar sebenarnya telah melanggar keputusan majlis tertinggi dan PAU yang telah meluluskan muafakat nasional. Tapi perkara ini sebelum ini tak dibahaskan. Kita nak jaga apa ni keharmonian dalaman parti. Tapi in spirit, saya nyatakan sekarang dengan jelas. Muafakat nasional bukan perkara biasa perkara diputuskan oleh PAU. Maka dia menjadi dasar. Maka masuk pilihan raya meninggalkan wafakat nasional, buat pilihan raya solo dengan berpakat dengan Anwar Ibrahim adalah melanggar keputusan parti. Orang yang melanggar keputusan parti, patutnya ditambil tindakan disiplin dan buang. Kedua, dasar no Anwar DAP juga. Dibawa dalam biru politik, dibawa dalam MT, dibawa ke dalam PAU. Jadi kalau nak bercakap tentang nak pecat ahli parti bukan nak pecah ahli parlimen. Ahli parlimen berpegang pada putusan PAU. Presiden tidak ada kuasa mengatasi keputusan PAU. Ya? Kalau ahli parti tadi, ahli parlimen kita beri mandate kepada presiden, cuba baca dokumen dia. Adalah untuk menjalankan perundingan. Saya yakin ahli parlimen tidak kata apa-apa. Nak jalan, nak presiden nak berunding, berunding lah. Apa juga hasil perundingan Selagi tidak bercanggah dengan keputusan PAU Ahli Parlimen wajib kena ikut Tapi kalau berunding Hasilnya bercanggah dengan keputusan PAU Keputusan PAU kena prevail Very simple Jadi tak boleh nak pecah ahli Parlimen kita Kerana tidak ikut keputusan Presiden Itu petaksiran dan pahaman saya Jadi kalau Perdana Menteri kita Datuk Sri Ismail Sabri Kalau Datuk Sri Hisham ini semua adalah veteran politik. Hisham, Datuk Ismail semua mempunyai latar belakang undang-undang yang kuat. Mereka orang yang faham undang-undang. Mereka sampai hari ini terpacak mempertahankan keputusan parti untuk tidak bekerjasama dengan PH. You nak pecat orang yang mempertahankan keputusan parti ke? Ataupun you nak pecat orang yang melanggar keputusan parti? Jadi pada saya, hari ini pun Hanif Khatri, seorang peguam terkemuka, memberikan hujahan dari sudut undang-undang bahawasanya ahli-ahli parlimen mempunyai hak dan kebebasan untuk menentukan siapa Perdana Menteri yang dia sokong. Dan dia tak terkait dengan soal SD yang ada di tangan Presiden dan oleh kerana SD itu bercanggah dengan perkara 43, 2 dalam perlembagaan, SD itu adalah null and void. Apalagi kalau menandatangani under duress? Terpaksa tanda tangan kerana nak ditukarkan dengan watikah. Jadi itu bukan satu deklarasi yang secara jujur. Apa lagi pula, dia sign, dia tak ada local standby. Sebab waktu dia sign, dia bukan ahli parlimen. Banyaklah benda kalau nak dibahaskan. Tadi so, si sebut tadi tentang pemecatan. Kuasa pemecatan ni ada pada presiden. Siapa dia? Kuasa pemecatan ni ada pada You president. baca perlembagaan mana? Biasanya dia pecat tentu saja. Eh, biasa lain. Tapi you sebut kuasa, ini masalah kita. Yang menjadikan semua orang keliru. Di mana ada kuasa presiden memecat sesiapa? Buka perlembagaan UMNO satu-satu. Perlembagaan UMNO ada soal calon, dalam soal pecat orang itu jelas. Yang langgar tu individu. Presiden tu institusi. Zahid Hamidi itu individu. Yang langgar tu Zahid Hamidi bukan presiden. Kuasa presiden ada kuasa tertulis dalam perlembagaan parti. Buka balik. Macam calon. Lepas kita kalah PRU 14 kita buat pindaan-pindaan perlembagaan. Bahas yang malam. Akhirnya kita luluskan. Apa di antara lain? Calon-calon hendaklah -calon dicadang, wajib dicadangkan oleh bahagian-bahagian. Bahagian-bahagian mengangkat kepada apa ni, perhubungan. Perhubungan tak boleh tolak, perhubungan boleh tambah. Kemudian perhubungan dia kena angkat pada majlis tertinggi. Baca dalam perlembagaan, kuasa memilih calon bukan kuasa presiden. Kuasa memilih calon adalah kuasa majlis tertinggi dan majlis tertinggi dalam urusan pilihan raya delegate kepada top 5 dan dalam perlembagaan itu sebut kalaulah calon yang dicadangkan itu tidak dipersetujui oleh majlis tertinggi yang ini top 5 hendaklah kembali semula berunding dengan bahagian kemudian barulah boleh buat kata putus satu pun tak ikut apa lagi nak pecat pernah berlaku dalam, dalam baru ni dalam musyarat MT baru ni dalam penutup musyarat, ambil keputusan gantung dua orang ketua bahagian. Akhirnya terpaksa tarik balik. Sebab apa? Unconstitutional. Kalau you nak pecat seseorang, you kena bagi dia justice. Termasuk show cause. Termasuk mengadap jatah kuasa disiplin. Jatah kuasa disiplin pun tak ada kuasa pecat. Jatah kuasa disiplin kena perakukan kepada majlis tertinggi. Hanya majlis tertinggi yang boleh pecat. Jadi, mitos Bahawasanya presiden boleh buat segala galanya inilah Yang telah merosakkan UMNO sekarang Dan itulah yang telah cuba diambil kesempatan Majlis tertinggi tidak dihormati Dalam NKT bincang benda lain Press conference keluar benda lain Berapa kali? Berkali-kali Jadi parti ini tak boleh dikendalikan oleh seorang Sebab itulah dulu pada tahun 1900 uh, uh, Pada tahun 2009 Waktu Datuk Najib baru mengambil alih AMNO, satu keputusan telah dibuat